Hai. So hari ini kami agak pelik sebab kami berasa sedih sebab kami dah 100 subscriber. Ada orang. Thank you guys. Thank you. So sepanjang 100 subscriber ni kami nak buat repeat video first kami iaitu bedtime story. So today kami akan ceritakan cerita hantu urban legend dari di serata dunia. Dia kenapa? Top keyword. Okay. So let's we get started. So cincang okay, my cerita is urban legend Korea. Suatu sesping Korea tadi. Nama dia wristband, bukan hujan band, okay? Okay, ceritanya macam ni. Di Korea ada satu peraturan di semua hospital. Ketika pesakit masih hidup, gelang berwarna putih diikatkan di lengan kanan mereka. Gelang itu berisi nama pesakit serta informasi lainnya. Namun, ketika pesakit sudah meninggal, gelang itu dilepas dan digantikan dengan sebuah gelang merah yang diikat di lengan kiri sebelum jenazahnya dibawa ke bilik mayat. Gitu. Kisah ini terjadi pada seorang doktor yang sedang shift malam di sebuah hospital. Doktor itu menyelesaikan shift malamnya pukul 2 pagi. Malam betul. Dan merasa sangat lelah. Hospital tampak sangat sepi sebab pada jam 2 pagi begitu, tentu semua pesakit sedang terlelap dan sebahagian besar perawat juga telah pulang. Dia menyalakan lift dari lantai 5 untuk turun ke basement di mana keretanya diletakkan. Di dalam lift hanya tampak seorang wanita tua. Dia berdiri di samping wanita itu yang tampaknya juga ingin turun di basement. Begitu lift mereka sampai di basement, pintu lift terbuka dan tampak seorang lelaki berpakaian putih. Wanita yang tadi bersamanya hendak keluar dari lift. Doktor itu melihat sesuatu di tangan lelaki itu. Segera dia menarik wanita yang tadi bersamanya kembali ke dalam lift. Dengan panik dia menekan otoke, tombol ke lantai 5 dan pintu lift pun tertutup. Hei, ada apa denganmu? Wanita tua itu tampak marah kerana doktor itu menariknya masuk kembali. Makcik beruntung. Saya tadi tak biarkan makcik keluar, ujar doktor itu. Makcik tak nampak ke kat tangan kiri lelaki tadi ada gelang merah? Berarti dia dah meninggal. Gelang merah? Maksud kamu macam yang ni? Tanya wanita tua itu sambil menunjukkan tangannya. So, the moral is, setantu kan ada moral. Sebelum korang tarik orang yang nak keluar lift tu masuk semula ke dalam, perhatikan dulu gelang warna apa yang dia pakai. Kalau gelang emas, kalau gelang makin ditarik lah. Okay. So, next story is me. Okay, for the next story is me. Red Rob daripada Jepun. Konnichiwa. Seorang wanita Jepun sedang bercuti di Amerika dan memutuskan menginap di sebuah hotel murah untuk menyimpankan wang. Saat dia tiba di kamarnya, dia menyadari bahawa dia berada di kamar 66 di lantai ke-6. Secara teknikal, kamarnya bernombor 666. Tahu kan tu nombor apa? Tahu kan. Continue. Namun, wanita Jepun itu berfikir, ini semua pasti kebetulan. Dia pun tak terlalu memikirkannya dan pergi mandi. Beberapa saat kemudian, terdengar suara ketukan pintu kamarnya. Dia keluar dari kamar mandinya dan mengenakan jubah mandi putih bertudung yang sudah disiapkan di hotel tersebut bagi tamunya. Dia membuka kamarnya, namun tak ada seorang pun di luar pintu. Dia pun menutup kembali kamarnya dan berganti pakaian. Kembali terdengar ketukan di pintu kamarnya. Dia membuka kamarnya dan melihat seorang gadis kecil memakai jubah mandi bertudung yang sama.
persis seperti yang dia pakai, hanya warnanya merah. Wanita Jepun itu pun bertanya, "Ada apa-apa yang saya boleh tolong? Di manakah orang tuamu?" Dia melihat bahwa gadis kecil bertudung merah itu terdapat baru habis menangis. "Saya terkunci di luar kamar. Boleh tolong saya?" kata gadis kecil itu. Wanita Jepun itu memutuskan untuk membawa gadis itu ke resepsionis. Resepsionis itu tempat orang yang tanya lah, contoh kalau kita nak ada apa-apa soalan ke kan. Gadis kecil itu terdapat kebingungan. Dalam perjalanan ke resepsionis, dia bercakap-cakap dengan gadis itu. "Siapa namamu?" Gadis itu tak menjawab. Mungkin gadis ini sudah diajari oleh orang tuanya untuk tidak bercakap-cakap dengan orang asing, pikir wanita itu. Dia bertanya lagi, "Di manakah orang tuamu?" "Tidak tahu," jawab gadis kecil itu. "Bilik kamu di lantai ini juga?" Gadis itu mengangguk. Akhirnya mereka sampai di depan meja resepsionis. "Boleh tak kamu bantu gadis kecil ini? Dia terkunci di 2 bilik." Resepsionis itu pula bertanya, "Gadis yang mana?" "Gadis berjubah merah nih," kata wanita Jepun itu. Namun ketika wanita itu menoleh, tak ada seorang pun di sebelahnya. Opso. "Aneh, tadi dia ada di sini," katanya. "Dia menginap di lantai 6, sama seperti saya." "Lantai 6? Resepsionis itu tanya tampak heran. "Hanya awak tetamu yang menginap di lantai 6, tak ada orang lain." "Tapi tadi ada gadis yang memakai jubah mandi bertudung warna merah." Resepsionis itu menghela nafas. "Nampaknya awak dah bertemu dia rupanya." "Dia? Siapa?" Saya. "Dahulu pernah terjadi sebuah tragedi di hotel ini. Kami tak suka menceritakannya, tapi sebab awak dah nampak dia, apa boleh buat? Dulu ada sepasang suami isteri menginap di lantai 6 bersama anak perempuannya. Mereka menginap di kamar 66, sama seperti awak. Namun mereka berdua bertengkar dan sang suami menembak istrinya. Dia lalu membunuh anaknya sendiri. Masa tu, budak tu pakai jubah mandi putih, tapi betul jadi warna merah sebab darahnya. Tapi laki yang menembak itu tetap tak puas hati, dan dia pun tembak semua orang di hotel ini. Masuklah ke kekitangan hotel dan semua para tetamu. Nafas wanita itu terhenti kerana ketakutan. Namun cerita sang resepsionis ternyata belum selesai. Resepsionis itu lalu berbalik dan menunjukkan lubang merah di punggungnya. "Lihat, di sini tepatnya dia menembak saya. If you know, you know." So, kalau nak pergi hotel tu kan, at least lah orang cek background hotel tu kan. Mana tahu ada hantu ke. So, belilah Trivago. Hotel yang sama kan yang berbeza. Trivago. Hotel Trivago. So, berdasarkan cerita sendiri lagi ya. You tak. Sorry. Okay, cerita ni masa bulan Ramadan. But this is not my story. This is my mother's story. Masa ni dia tengah jaga my saudara yang sakit. So, dia jagalah. So, tak tahu petang ke subuh macam tu lah. Masa tu dia ada terdengar tu ada air jatuh semua. Ada roda bunyi tu semua. Itulah, tu je. So guys, that's all from us for this video. Maybe it's too short because ada next video yang mungkin lebih interesting begitu. So guys, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Thank you guys. Bye. Stay tuned for our next video. Yang 100 subscriber juga. Bye bye. Bye. We're going on a trip in our favorite